Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap murid-murid berada dalam keadaan yang sihat dan ceria. Okeylah murid-murid. Pada hari ini, cikgu akan mengajar kamu operasi tolak. Baiklah, tajuk pelajaran kita pada hari ini ialah menolak nombor 2 digit daripada nombor 2 digit dengan mengumpul semula. Okey, murid-murid masih ingat lagi operasi tolak? Ya, cikgu harap murid-murid masih ingat lagi ya. Kerana cikgu telah pun mengajar kamu ya pada pelajaran yang lepas. Okey. Okey, baiklah murid-murid. Masih ingat lagi tak nilai tempat? Okey, cikgu ulang semula ya. Okey, ini adalah nilai tempat sah, ini adalah nilai tempat puluh ya. Ha, ini adalah nilai tempat sah, ini adalah nilai tempat puluh ya murid-murid. Okey. Dan seterusnya operasi tolak ini adalah dalam bentuk lazim ya murid-murid. Ini kita sebut bentuk lazim ya murid-murid. Okey, murid-murid, cikgu mahu murid-murid perhatikan dan cuba fahami ya. Operasi tolak ini. Okey, baik. Kita mulakan. Okey, sebelum itu cikgu mahu murid-murid mengikut cikgu menyebut nombor yang diberi. Ya. Okey, yang pertama. 84 tolak 35 sama dengan berapa? Okey, macam mana kita nak cari jawapan? Macam mana kita nak selesaikan? Ya, murid-murid. Kita mesti selesaikan dalam bentuk lazim ya murid-murid untuk mencari jawapan. Murid-murid perlu selesaikan dalam bentuk lazim. Ini kita sebut bentuk lazim ya murid-murid. Ya. Okey, baik. Mula-mula sekali murid-murid perlu menulis nombor yang diberi. Ya, 84. Okey, murid-murid menulis mengikut nilai tempat ya. Okey, angka 4 tulis pada sa di sini ya. Kemudian angka 8 ni tulis pada puluh, pada rumah puluh di sini. Kemudian simbol tolak tulis di tepi sini. Dan seterusnya kita tulis nombor 35. 5 kita tulis pada sa, pada nilai tempat sa di sini. Dan 3 ni, angka 3 kita tulis pada puluh di sini. Ya, 35. Okey, dah selesai kita menulis nombor. Sekarang kita nak mencari jawapan. Ya. Okey, murid-murid perhatikan ya murid-murid. Kita mesti selesaikan pada nilai tempat sah dahulu. Ya. Okey. Perhatikan ya murid-murid. 4 tolak 5. 4 tolak 5. Boleh tak murid-murid? 4 tolak 5. Tidak boleh kerana 4 lebih kecil nilainya daripada 5. 4 ni kurang daripada 5. Jadi 4 tak boleh tolak 5. Jadi apa perlu kita buat? Ya, kita kena pinjam daripada 10. Ya, kita kena pinjam daripada angka 8 ni. Ya, murid-murid masih ingat lagi? Cikgu dah pun ajar kamu ya cara meminjam ya. Okey, baik. Kita selesaikan. Okey, murid-murid perhatikan. Mula-mula kita pangkar nombor 8 ni. Kemudian kita bagi pinjam 1. Okey. Kemudian angka 8 ni dah kurang tinggal 7. Ya, bukan 8 ya. Dah tinggal 7, dah jadi 7 sebab kita dah bagi pinjam 1 ya. Okey, seterusnya murid-murid perhatikan ya. Okey, 1 yang kita pinjam ni nilainya ialah 10 ya murid-murid, sebab 1 ni ialah 10 ya, sebab kita punya daripada 10. 1 ni ialah 10. 10 tu bersamaan dengan 10 ya. 1 ni nilainya 10 ya murid-murid. Okey, sekarang kita jumlahkan kedua-dua nombor ni.
10 tambah dengan 4 jadi 14. Ya. Jadi sekarang nombor ni ialah 14. Ya, murid-murid? Okey, sekarang kita tolakkan. 14 tolak 5. 14 tolak 5 boleh tak murid-murid? Boleh. Sebab 14 ni nilainya lebih besar daripada 5. Ya? Ha, 14 ni lebih banyak daripada 5. Jadi boleh tolak. Jadi kita selesaikan. Ya? 14. Murid-murid boleh buat pembilang 14 di tepi sini. Macam cikgu buat ni ya. Ya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Okey, 14 tolak 5. Kita buang 5, kita tolak 5, ya. Okey, cikgu tolak 5. 1 2 3 4 5. Okey. Dah tolak 5. Okey. Jawapannya ialah yang baki yang tinggal ni ya. Okey, kira sama-sama dengan cikgu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Jadi 14 tolak 5 jawapannya 9. Tu dia di sini 9. Okey. Kita dah selesai pada sah kita bagi pada puluh rumah puluh ya. Kita selesaikan pada rumah puluh pula. Okey, perhatikan murid-murid. 7 tolak 3. Sekarang 48 ya murid, 7. 7 tolak 3. Berapa murid-murid? Ya, jawapannya lah 4. Tulis di sini. Okey. Kita dah pun selesaikan. Kita dah dapat jawapan ya. 84 tolak 35 sama dengan 49. Jadi jawapannya 49. Murid-murid tulis di sini 49. Okey. Baik, seterusnya murid-murid perhatikan pada contoh yang kedua pula. Okey, ikut cikgu sebut nombor yang diberi. 92 tolak 43 sama dengan berapa? Okey, macam mana kita nak selesaikan? Macam mana kita nak cari jawapan? Ya, kita buat dalam bentuk lazim ya murid-murid. Okey, baik. Nombor sekali, murid-murid perlu menulis nombor yang diberi mengikut nilai tempat. Okey, perhatikan. Yang kedua, kita tulis pada nilai tempat sah di sini. Angka 9 kita tulis pada nilai tempat 10 di sini. 9. Kemudian simbol tolak di tepi sini. Kemudian 43. Angka 3 kita tulis pada sah. Kita tulis di sini bawah sini ya. Kemudian angka 4 kita tulis pada 10 di sini. 43. Ya murid-murid. Jadi 92 tolak 43. Ya. Okey, setelah murid-murid menulis nombor, kita nak selesaikan, kita nak cek jawapan ya. Okey, mula-mula sekali kita mesti selesaikan pada nilai tempat sah dahulu ya. Murid-murid mesti ingat ya, kita selesaikan pada rumah sah dahulu ya. Okey, baik. Perhatikan murid-murid. 2 tolak 3. Boleh tak murid-murid 2 tolak 3? Tak boleh sebab 2 ni lebih kecil daripada 3. 2 ni nilainya lebih kurang daripada 3 kan. Jadi kita kena buat apa? Kita pinjam ya dari 10, dari 50 ya. Kita pinjam dari angka 9 ni ya. Sama seperti macam ni caranya. Ya, kita pinjam. Okey, murid-murid perhatikan ya. Okey, kita pangkas 9 ni. Kita bagi pinjam 1. Okay, 9 ni dah kurang ya. Sebab kita dah bagi pinjam 1 dari 9 dan tinggal 8. Okey, murid-murid. Baiklah, kita dah pinjam 1. Masih ingat lagi tak? 1 ni adalah 10 ya. Sebab kita pinjam daripada 10. 10. 10 tu nilai ni ialah 10. Ya murid-murid. Jadi 1 ni nilainya 10. Jadi sekarang kita jumlahkan kedua-dua nombor ni.
10 tambah 2 ialah 12. Jadi nombor ni ialah 12. Ya, sekarang 12. Jadi 12 tolak 3. Boleh tak? Boleh. Sebab 12 lebih besar daripada 3. Ya, 12 lebih banyak daripada 3. Kita boleh tolakkan. Jadi murid-murid boleh buat pemilang 12 di tepi sini macam cikgu ni, ya. Ya. Okey. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Okey, 12 tolak 3. Kita tolak 3, ya. Buang 3. Okey, cikgu tolak 3. 1 2 3. Okey. Kemudian kita kira jawapan. Yang baki ni, yang tinggal ni ialah jawapannya. Kira sama-sama dengan cikgu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jadi jawapannya 12 tolak 3 ialah 9. Okey, tulis di sini 9. Okey. Okey, murid-murid dah selesai. Kita pergi ke puluh pula, ya. Okey. 8 tolak 4. 8 tolak 4 berapa, murid-murid? Murid-murid boleh guna jari, ya, nak kira. 8 tolak 4 jawapannya ialah 4. Tulis di sini 4. Okey, jawapannya ialah 49. Jadi 92 tolak 43 bersamaan dengan 49. Jadi jawapannya 49. Murid-murid tulis di sini 49. Okeylah murid-murid. Cikgu harap murid-murid dapat memahami operasi tolak ini, ya. Dan cikgu harap murid-murid dapat menolak nombor 2 digit daripada nombor 2 digit dengan mengumpul semula, ya. Bila mengumpul semula ni, murid-murid kena pinjam, ya. Jadi cikgu harap murid-murid ingat, ya, langkah-langkah untuk menyelesaikan operasi tolak ini. Okay, selamat belajar. Jumpa lagi.